Sudah seminggu rakyat Malaysia berkuarantin di rumah sejajar dengan perintah kerajaan menguatkuasakan Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Ianya dilaksanakan bagi memutuskan rangkaian jangkitan wabak COVID-19 dapat dikawal. Sepanjang tempoh ini, sekolah dan IPT semuanya dihentikan operasi bagi mengelakkan penyakit ini dijangkiti oleh lebih ramai orang. Bagi bisnes yang tidak berkaitan dengan essential services seperti perbankan, juga diarahkan untuk menutup perniagaan selama Restricted Movement Order RMO ini. Namun, terdapat majikan yang membuat keputusan untuk work from home agar urusan kerja tidak tertangguh dengan banyak. Tempat pertama dalam senarai ialah bantal kekabu dewasa. Bantal kekabu untuk rehatkan kepala dengan selesa, dapatkan bantal kekabu bersaiz dewasa ini untuk tidur yang lebih lena, ianya empuk dan ringan, sesuai untuk kesemua peringkat umur. Kadangkala, bantal yang mahal tidak menjanjikan keselesaan, jom beli bantal kekabu. Produk kedua dalam senarai ialah Intex Inflatable Bed Air Mattress. Tilam empuk tidak menyakitkan badan. Tilam ini boleh digunakan begitu sahaja tanpa memerlukan tilam ekstra. Ianya empuk dan bersaiz single atau queen untuk kegunaan anda. Bagi yang ada anak-anak kecil, bolehlah letak tilam di hadapan TV. Sambil berehat, bolehlah menonton TV dengan selesa. Hanya pamkan sahaja angin masuk ke dalam tilam jenis Inflatable Air ini dan ianya sedia untuk digunakan. Jika anak anda sudah bosan berada di dalam rumah, keluarkan tilam ini dan berjemur di sahaja di halaman rumah, tak boleh ke pantai, jemur di bawah matahari sahaja sudah mencukupi asalkan ada aktiviti luar. Produk ketiga Lemongrass ingin perkenalkan kepada anda ialah Ginvera Spa Shower Gel 750ml 1000ml, sabun mandian ala spa dengan wangian harum. Sabun mandian Ginvera ini didatangi dalam pelbagai variasi, ianya dihasilkan dengan bahan seperti serai, garam laut, halia dan bermacam lagi. Anda juga boleh dapatkan pilihan dengan skrub yang baik untuk menghapuskan sel kulit mati. Sabun mandian bersiri spa keluaran Ginvera ini memberi anda sesi mandian seperti di spa dari dalam kamar mandi rumah anda sendiri. Tempat keempat dalam senarai ialah Freeman Cacoal dan Amp Black Sugar Gel Mask campur scrub mask muka terbaik dari drugstore. Kulit wajah lebih lembut, mask wajah 2 dalam 1 ini menawarkan dua fungsi iaitu sebagai masker dan juga scrub wajah. Ianya mendetokskan kulit wajah dengan serbuk arang, manakala gula hitam pula bertindak sebagai scrub untuk menanggalkan sel kulit mati dan melembutkan kulit wajah. Hanya guna 3 kali seminggu untuk melihat hasilnya. Tempat kelima dalam senarai pergi ke ECOMALL Food Massager Air Pressure Electric Massager campur free air mesin urut kaki berkualiti dengan harga mampu milik. Setelah penat seharian memasak juadah di dapur dan mengemas rumah, apa kata urut kaki dengan mesin ini sambil menonton drama pilihan? Mesin urut kaki ini mempunyai 3 mod urutan iaitu urutan seluruh kaki dengan roller serta air pressure, air bug press sekitar buku lali dan terapi haba yang baik untuk melancarkan perjalanan darah dengan fungsi 4D pressure. Pressure massage, mesin ini mudah untuk digunakan, badan anda juga akan terasa lebih ringan dan relaks sepanjang berkuarantin di rumah. Produk tempat Jumaat yang Lemongrass ingin perkenalkan ialah Book The Psychology Book, Big Ideas Simply Explained by DK Publishing e-book dengan topik psikologi. Luaskan minda anda, tambah ilmu pengetahuan dalam bidang psikologi dengan buku ini. Ianya menceritakan dengan infografik berkenaan cara minda kita berfungsi. Buku elektronik ini juga merungkai teori pakar psikologi masa kini dan praktis yang dijalankan. Pasti menarik jika kita boleh fahami topik ini dan boleh dikongsi dengan ahli keluarga. Tempat Sabtu dalam senarai pergi ke Usbona Lovely Sticker Books, buku aktiviti untuk kanak-kanak berusia 2 tahun untuk uji minda. Bagi anak-anak berusia 2 tahun, bacaan simple adalah kunci untuk mendidik mereka membaca. Ini kerana jangka masa fokus mereka masih pendek. Buku ini diselitkan pelbagai jenis aktiviti menarik seperti mewarna, melekat stiker dan menulis bagi mengelakkan si kecil berasa bosan. Tempat ke-8 dalam senarai ialah Batu Seremban. Permainan tradisional Melayu imbau kembali memori di zaman kecil dengan mainan ini. Siapa yang tidak kenal akan permainan Batu Seremban, zaman ibu ayah kita? Batu sebenar atau biji saga digunakan untuk bermain permainan ini. Dengan Batu Seremban moden ini, anda boleh mengajak keluarga untuk bermain bersama-sama. Confirm tak boring.
Produk ke-9 Lemongrass ingin perkenalkan kepada anda ialah DIY Eco Sun 37 or 47 Toast Toys 2kg. Biarkan si kecil menyelahkan sisi kreatifnya dengan permainan pasir kinetik ini. Ianya boleh dibentuk-bentuk dengan acuan yang disediakan. Anda juga boleh membuat permainan mencari harta karun dengan set ini. Hanya sembunyi objek di bawah pasir dan biarkan si kecil mencarinya. Ibu bapa pun pasti seronok bermain bersama. Produk ke-10 Lemongrass ingin perkenalkan kepada anda ialah Adjustable Skipping Jumping Rock with Counter Handle Tali Skipping untuk sesi senaman. Duduk di rumah bukan bermaksud anda harus tinggalkan gaya hidup sihat. Apa kata guna skipping rock dengan pengira ini untuk melakukan senaman? Apabila anda berpeluh, badan akan mengeluarkan sisa toksik yang tidak bagus untuk tubuh. Senaman 30 minit setiap hari menjanjikan tubuh lebih cergas. Tempat seterusnya dalam senarai pergi ke Philax PL02, 2 Slices Bread Pop-Up Toaster White. Toaster ini mempunyai 6 tahap kepanasan yang boleh anda ubah mengikut cita rasa yang dimahukan. Ianya juga didatangi dengan butang untuk menghentikan pembakaran roti. Jika tidak digunakan, toaster akan dimatikan secara automatik bagi mengelakkan litar pintas. Produk seterusnya dalam senarai ialah Panasonic Stand Mixer MKGB1. Selain memasak, aktiviti baking juga semakin popular ketika kuarantin ini. Apa kata beli mesin pengadun kek ini untuk memudahkan aktiviti baking anda? Ianya sesuai untuk apa jua jenis adunan daripada kek yang lembut ke dough cookies yang lebih kenyal. Pengadun kek ini mempunyai 5 speed mixing dan mangkuk berputar sebesar 3 liter. Jom cari resepi kek. Produk seterusnya yang ingin kami perkenalkan ialah Lo Chau Pin Office File Stationery Storage. Storage ini didatangi dengan 3 buah laci yang bersaiz sederhana sesuai untuk menyusun kertas, dokumen serta alat tulis di atas meja kerja anda. Ianya tidak memakan ruangan yang besar. Storage All-in-One ini memastikan anda boleh mencari kesemua barangan penting untuk membuat kerja berada di dalam safu tempat sahaja. Tempat seterusnya ialah InnoHut 3/4x5 Tier Multipurpose Trolley Storage Rack with Wheel Rack serbaguna mudah dialih-alih. Rack ini boleh didapati dalam bilangan laci 3 hingga 5 bergantung dengan keperluan anda. Rack yang lebih rendah boleh diletakkan di bawah meja kerja manakala yang lebih tinggi ular di sebelah meja kerja. Ia memudahkan anda menyusun dokumen penting dan buku agar tidak berselerak di atas meja. Adakah anda fikir senarai ini masuk akal? Tinggalkan komen untuk kami. Pautan produk boleh dilihat dalam penerangan video. Jangan lupa untuk suka dan melanggan saluran untuk mendapatkan ulasan terkini.